Oke, hari ini kami berada di Kampung Titi Kasai, Batu Kurau. Baik. Bok. Sesi makan durian. Okay. Ah, bye. Apa cerita, bye? Saya bye. Okey, kami lah ni kat Kampung Titi Kasai di Batu Kurau. Jadi kami memang rasa durian Batu Kurau pula. Okey. Okey, ni katanya di 24. Okey, ha dia. Kena rasa? Bismillahirrahmanirrahim. Memang sedap, memang padu. Rasa macam es krim. Kak. Kak Sisi orang main jok. Tok Wan bukan pantang kan durian? Pantang. Kandungan gula banyak. Tinggi kandungan gula tu. Dia kena makan gula banyak. Ah, ya, ya. Ya lah. Bebek bini tak tahu. Baik, baik. Okey. Saya maknya tak minat durian sangat. Saya bukan puan lalu. Ini sebab kawan-kawan duk paksa sama makan ni kok. Kita paksa makan ni. Ya, ya. Makan pun satu sekali je durian. Bukan makan sangat pun. Tak tahu tiga kali. Dia siap. Tak saya makan. Aduh. Mari tak koyak tengok. Okey. Sekian, jumpa lagi. Selamat tinggal.